Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Tiga kemungkinan dibuat lembaga pengampunan untuk Najib Tun Razak. Kenyataan rasmi lembaga pengampunan berhubung permohonan pengampunan diraja bekas Perdana Menteri Najib Razak kemungkinan besar tidak akan dikeluarkan hari ini. Lembaga itu dilihat tidak akan membuat keputusan yang boleh mengalihkan perhatian awam terhadap peristiwa pelantikan yang di Pertuan Agong baru hari ini. Terdapat spekulasi bahwa ia akan diumumkan dalam sidang media Kementerian Dalam Negeri petang ini juga telah ditolak. Jurucakap Kerajaan Fahmi Fazil juga dijangka sekali lagi meminta media menunggu kenyataan rasmi dalam sidang media selepas mesyuarat kabinet yang pastinya akan dibuat pada minggu hadapan, yaitu pada hari Rabu. Kabinet dilihat cuba menegaskan pemisahan antara kuasa eksekutif dan lembaga pengampunan yang dipengerusikan oleh Yang di-Pertuan Agong. Lembaga bermesyuarat pada Isnin lalu dan ia dipercayai antaranya bagi memutuskan permohonan Najib. Ia dikatakan mesyuarat terakhir Yang di-Pertuan Agong sebelum ini Al Sultan Abdullah Idria Yatuddin Al-Mustafa Bilal Shah, penggal pemerintahan Baginda berakhir semalam. Terdapat tiga kemungkinan boleh dibuat oleh lembaga pengampunan yang mengundang debat hangat, yaitu pertama, Najib diampunkan dan dibebaskan daripada penjara. Hukuman 12 tahunnya dikurangkan, terdapat jangkaan hukumannya dikurangkan kepada 6 tahun. Lembaga pengampunan menolak permohonan Najib. Tiga perkara ini boleh berlaku kepada Najib. Jangan disangka apabila sudah membuat permohonan, semestinya ada berita baik. Belum tentu, saudara-saudara sekalian. Saya nak ulang sekali lagi, tiga kemungkinan yang bakal dihadapi oleh Najib selepas lembaga pengampunan mengumumkan keputusannya. Kemungkinan yang pertama ialah Najib mungkin boleh menikmati berita baik, yaitu Najib diampunkan dan dibebaskan sepenuhnya daripada penjara. Jika ini yang berlaku, pastinya ianya akan menimbulkan perdebatan yang paling luar biasa di Malaysia dan bakal menjadi buah tangan percuma kepada pembangkang untuk menyerang kepimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Walaupun Anwar Ibrahim sebenarnya tidak ada kaitan langsung dengan lembaga pengampunan dan keputusan itu, tetapi itu bakal menjadi suntikan baru kepada pembangkang untuk ada serangan atau peluruh percuma kepada mereka di dalam kempen-kempen pilihan raya akan datang. Kemungkinan yang kedua ialah seperti yang telah dicanangkan, yang telah diviralkan sebentar tadi, yang mana ada satu media daripada Singapura menyatakan bahwa Najib bakal mendapat pengampunan separa, yaitu hukuman penjara Najib dikurangkan kepada separuh, yaitu daripada 12 tahun kepada 6 tahun. Inilah kemungkinan yang kedua yang mungkin akan berlaku kepada Najib, yaitu hukuman 12 tahun penjaranya dikurangkan, terdapat jangkaan hukumannya dikurangkan kepada 6 bulan. Perkara ketiga yang bakal dialami atau dilalui diterima oleh Najib ialah lembaga pengampunan tolak permohonan Najib. Ada penganalisis politik, bahkan ada juga para pengikut politik menyatakan mereka yakin bahwa lembaga pengampunan akan menolak permohonan Najib. Ini kata mereka. Ada satu teori mengatakan Najib perlu melalui 2/3 dahulu daripada hukuman penjaranya barulah langkah memohon pengampunan boleh dilayan. Dengan kata lain, selagi Najib tidak melalui 2/3 daripada jumlah hukumannya di penjara, ianya tidak akan dilayan sama sekali. Jadi, ada juga yang kata pilihan ketiga ini, kemungkinan yang ketiga ini adalah kemungkinan yang terbaik untuk Najib supaya ianya tidak menjadi isu dan tidak menjadi
buah mulut, senjata atau peluru percuma kepada pembangkang. Najib sekarang ini sedang mengalami atau menjalani hukuman penjara di Kajang selepas disabitkan bersalah dalam kes rasuah melibatkan dana RM 42 juta bekas anak syarikat 1MDB SRC International. Najib juga sedang berdepan perbicaraan lain termasuk 4 pertuduhan salah guna kuasa dan 21 pertuduhan wang haram melibatkan dana 1MDB bernilai RM 2.27 bilion. Tiga kemungkinan dibuat lembaga pengampunan. Saudara-saudara sekalian, ada satu lagi teori yang mengatakan bahwa mereka bersetuju bahwa lembaga pengampunan tidak akan melepaskan Najib, atau dengan kata lain, lembaga pengampunan akan menolak permohonan Najib untuk pengampunan kerana kata mereka adalah tidak afdol ataupun tidak bijak untuk memberikan pengampunan, apalagi memberikan pengampunan penuh kepada Najib. Sedangkan seketika ini Najib masih lagi di dalam pertuduhan perbicaraan yang lain, termasuk 4 pertuduhan salah guna kuasa dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram. Kata mereka, mana mungkin bagaimana Najib boleh dibebaskan sedangkan beliau masih lagi mempunyai kes yang lain yang ada kaitannya dengan kes SRC yang mutlak pun menyebabkan Najib diheret ke penjara. Kata mereka, kalau Najib dibebaskan, bagaimana pula dengan kes-kes beliau itu? Jangan-jangan, kata mereka, itu akan membawa kepada duluan yang menyebabkan kes-kes yang lain terpaksa digugurkan kerana saling berkaitan. Selain daripada itu, kalau Najib dibebaskan dan tiba-tiba pula Najib didapati bersalah kepada 4 pertuduhan salah guna kuasa atau 21 pertuduhan pengubahan wang haram ini, bagaimana pula kesnya? Nanti Najib baru keluar penjara sudah didapati bersalah lagi di kes yang lain, takkanlah masuk penjara semula. Masuk lagi, keluar lagi. Jadi itu tidak afdal sama sekali. Tidaklah bijak, kata mereka, untuk membuat demikian. Kerana ya, secara logiknya Anda mengerti, Anda faham tentang perkara itu. Bagaimana mungkin Najib boleh keluar sedangkan ada kes lagi yang ada kaitan juga sesama kes yang lain. Nanti jangan-jangan ianya akan menjadi duluan dan jadi bahan untuk coba melepaskan diri bagi kes-kes yang lain pula, kata mereka. Jadi saudara, itulah tiga kemungkinan yang bakal dihadapi oleh Najib mengikut keputusan lembaga pengampunan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysiaku. Bye-bye.